Sementara itu, jenazah 5 sekeluarga itu selamat dikebumikan dalam satu liang lahat di tanah perkuburan Islam Kampung Durian Mas Manir pukul 5 petang tadi. Kira-kira 300 anak saudara dan penduduk kampung hadir. Suami kepada Rozilawati Mustafa, Saleh Tahir 49 tahun berkata, beliau redha dengan kejadian tersebut dan menganggapnya sebagai satu ujian daripada Allah. 342 malam. Anak balik kejut dari tidur. Dia kata abang Adi terbabah kereta. Tu lah, cuma kemalangan tu lah. Macam tak tahu lah. Dia tak bagi tahu lagi. Lepas tu adalah adik ipar taipun saya bagi tahu. Dan apa empat orang dah tak ada. Menurut Saleh, biarpun masih bersedih atas pemergian anggota keluarganya itu, beliau akan memberi tumpuan kepada kebajikan cucunya, Muhammad Khairul Haziq, yang telah menjadi yatim piatu dalam sekelip mata.